Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu sekali lagi dalam kalender jenayah edisi 5 Julai 2014 yang pastinya menghidangkan paparan lebih menarik sepanjang minggu ini. Dijanjikan kemewahan dan bakal bergelar jutawan. Itu taktik perniagaan yang digunakan oleh sebuah kilang memproses air soya dan jus buah-buahan sehingga menyebabkan seorang wanita kerugian lebih RM700,000 selepas wang pelaburannya itu lesap dibawa oleh pasangan suami isteri. Difahamkan mangsa mengenali pasangan suami isteri itu melalui rakan yang mengajak untuk menjadi pelabur di syarikat terbabit. Dia panggil saya menapua macam itu. Satu unik. Itu mesin, soyo itu mesin tiga puluh lapan latot. Nanti bagi dia wang lah. Kalau saya bagi dia sepuluh unit, bagi dia tiga puluh lapan lipu macam tu lah. Nanti dia cakap dia nanti sudah untung, nanti dia bagi saya uh, yang keuntungan kasih saya. Lepas kita last uh, dia kawan baik kita kasih menapu, kasih dia banyak wang lah kawan-kawan saya, atik-atik saya, saudara, papak semua pun kasih menapus wang semanyak lebih kurang cucu latut ribu lima, lima latut lah. Lagi kawan-kawan saya sudah menapus banyak wang lebih kurang dekat lah ada 3 million. Semua campur sekali lah kawan-kawan. Seorang wanita kerugian lebih RM700,000 apabila wang pelaburannya lesap dibawa lari pasangan suami isteri yang menjanjikan kemewahan jika menjadi pelabur dalam perniagaan kilang memproses air soya dan jus buah-buahan. Mangsa Pang Pingfuang, 47 tahun adalah antara 50 pelabur yang ditipu pasangan suami isteri itu dan nilai kerugian keseluruhan dianggarkan mencecah RM3 juta selepas kilang di Salak Selatan ditutup dan pemiliknya gagal dikesan. Mangsa kini buntu berikutan wang pelaburan itu adalah hasil simpanan dan pinjaman daripada saudara mara. Berikutan itu, mangsa membuat laporan di Balai Polis Salak Selatan Sabtu lalu untuk tindakan lanjut. Dia dia sekarang sudah mendipu, sudah pergi ke Taiwan. Dia dia bawa dia punya anak dua orang lagi suami dengan uh, isteri dia sudah pergi Taiwan. Sekarang itu kilang masih dia punya abang ah, abang yang handle. Tapi dia pun sudah lalih macam semua satu keluarga yang macam tipu punya sudah pindah. Sekarang kita, saya mah panggil lain kali you orang tengok yang so, itu soyo ping punya kan. Jangan pergi melapor akan tipu lagi banyak orang. Jangan menapoh soyop nampak soyo punya fruit punya balang dia sudah pinta lain tempat akan akan lain kali keluar lagi satu kali ini kedua kali sudah menipunya akan datang lagi Tiga pemuda termasuk dua beradik ditahan selepas disyaki terbabit dengan sindiket pengedaran dadah terbesar dalam serbuan di sebuah rumah di Kampung Katip Ali Kota Baru Kelantan Serbuan jam 10.45 pagi menerusi Ops Jala 5 kesemua mereka ditahan bersama dadah bernilai hampir RM200,000. Polis Marin Pengkalan Kubu merampas sebanyak 125 bungkusan pakaian terpakai bernilai RM50,000 dalam dua serbuan berasingan di Pangkalan Haram Kertas di Nibong, Pengkalan Kubu, Kelantan. Bungkusan pakaian terpakai seberat 100 kg setiap satu itu dijumpai di sekitar tebing Sungai Golok dan stor berhampiran Pengkalan Haram itu. Mahkamah Tinggi Pulau Pinang membebaskan seorang lelaki warga Myanmar daripada hukuman gantung selepas dituduh menculik dan membunuh rakan senegaranya. Keputusan itu dibuat terhadap tertuduh Moi Kiao Elias Dewa, 25 tahun selepas mendapati pihak pendakwaan gagal membuktikan keraguan munasabah. Polis menumpaskan satu sindiket yang dikenali sebagai geng Koloi yang dipercayai aktif dalam menjalankan kegiatan curi kereta yang aktif di sekitar Ceras dan beberapa lagi kawasan di Ibu Negara dalam dua serbuan baru-baru ini. Difahamkan geng Koloi itu akan mencuri kereta yang akan diletakkan di kawasan sunyi sebelum menjualnya kepada pembeli. Empat lelaki yang dipercayai terbabit dengan kegiatan curi kereta di sekitar Ceras dan beberapa lokasi lain sekitar Kuala Lumpur ditahan dalam dua serbuan berasingan di Ceras dan Sya'alam pada 23 dan 27 Jun lalu. Empat lelaki yang juga anggota geng Koloi itu dipercayai aktif melakukan kegiatan terbabit sejak enam bulan lalu. Ketua Polis Daerah Ceras, Asisten Komisioner Mohan Singh Singh mengesahkan perkara itu dan pihaknya menemui semula enam kereta yang dilaporkan hilang sejak tahun lalu dalam serbuan itu. Saman fitnah bekas speaker Dewan Undangan Negeri Pulau Pinang Dato Abdul Halim Hussein terhadap sesaher badan perhubungan AMNO Pulau Pinang Dato Musa Sheikh Fazil sudah selesai. Persetujuan mendapat kerjasama kedua-dua belah pihak dan direkod persuruh jaya kehakiman as nandebalen. Terdahulu peguam Dato Abu Bakar Al-Siddiq yang mewakili Musa memaklumkan Mahkamah anak guamnya tidak mempunyai niat untuk memfitnah Abdul Halim berhubung pembabitan plaintif dalam projek Taman Tema Escape di Teluk Bahang 27 September 2012. Tiga pelatih pusat rawatan dan pemulihan CCRC Kampung Selamat yang dikesan melarikan diri dari pusat tahanan itu dipercayai bersembunyi dalam kawasan ladang sawit berhampiran. Ketua Polis Daerah Seberang Perai Utara, SPU Assistant Komisioner Abdul Rahman Ibrahim, mengesahkan perkara itu dan pihaknya percaya kesemua pelatih itu tidak dapat melarikan diri kerana dalam pemerhatian polis. Seramai 51 wanita GRO warga Vietnam, China dan Thailand diselamatkan polis unit anti pemerdagangan orang dan anti penyeludupan migran Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman di dua pusat hiburan di Malim Jaya, Melaka. Operasi jam 11.30 malam itu ia hasil risikan selama dua minggu selepas mengesan dua premis giat memperdagangkan migran sebagai GRO. Dua lelaki dipercayai terbabit dengan buki Piala Dunia 2014 ditahan selepas mengaut keuntungan ribuan ringgit dalam opsoga di sebuah kedai snooker Kapar, Selangor. Serbuan jam 1.30 pagi itu, kedua suspek yang berusia 18 dan 21 tahun ditahan ketika sedang leka memantau pertaruhan dalam talian. Pasangan suami isteri nyaris maut selepas ditembak tiga das oleh seorang lelaki di depan rumahnya di Taman Kasturi, Semabuk, Melaka. Insiden jam 7.15 malam, mangsa Yong Hee Kian, 71 tahun dan isterinya Cheng Wee Chu, 68 tahun, dihampiri dua lelaki yang tidak dikenali ketika baru pulang ke rumahnya. Sementara itu, Ketua Polis Daerah Melaka Tengah, Asisten Komisioner Salehuddin Abdul Rahman mengesahkan perkara itu dan tiga das tembakan dilepaskan suspek mengenai cermin belakang, bumper kereta dan satu lagi tersasar ke pintu rumah. Sebuah keluarga berdepan detik cemas selepas dilarikan dua penyamun yang menceroboh rumah mereka di Taman Huching, Georgetown, Pulau Pinang. Dalam insiden jam 4.30 pagi itu, mangsa Oi Hui Leng dan isteri Teh Tom Sim serta dua anaknya berusia 13 dan 19 tahun sedang tidur di rumahnya. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Negeri, Senior Assistant Commissioner Mazlan Kesah mengesahkan perkara itu dan siasatan pihaknya mendapati dua penjenayah memanjat bumbung rumah mangsa dan masuk ke dalam kediaman melalui bilik air. Laporan diteruskan dengan pertuduhan membabitkan penyanyi rock terkenal tanah air Awi yang didakwa menyebabkan kecederaan parah terhadap isterinya pada 2 Jun lalu. Bagaimanapun Awi mengaku tidak bersalah di Mahkamah Majistret Ampang. Dakwaan itu sekaligus menggemparkan industri tanah air, apatah lagi terdapat juga dakwaan yang mengatakan insiden itu berpunca kononnya daripada masalah kewangan. Mahkamah menetapkan 11 Ogos depan untuk sebutan semula kes. Penyanyi rock terkenal Ahmad Azhar Osman atau Awi 46 tahun mengaku tidak bersalah di Mahkamah Magistrate Ampang atas pertuduhan menyebabkan kecederaan parah terhadap isterinya Rozana Misbon di UK Perdana Hulu Klang 2 Jun lalu. Awi membuat pengakuan itu selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Magistrate Ayuni Izzati Sulaiman. Vokalis kumpulan Wings itu yang memakai jaket hitam hadir ke mahkamah dengan jaminan polis ditemani beberapa rakannya termasuk ahli kumpulan rock terbabit Joe dan Eddie. Abang hadapi tekanan macam ni. Mungkin Yok yok yok, bilek yok. Hadapi dengan tabah. Cawangan Penguat kuasaan Jabatan Kastam Raja Malaysia JKDM Perlis menumpaskan pemandu lori kontena yang dikesan menyeludup mercun dan bunga api bernilai lebih RM40,000. Dalam kejadian jam 10.50 pagi menerusi Ops Ramadan, pemandu lori berkenaan dilihat dalam keadaan mencurigakan ketika menggunakan laluan kosong unit khas pemeriksaan penumpang Kompleks Immigration, Customs dan Kuarantin. Pengarah JKDM Negeri Datuk Muhammad Putziman mengesahkan perkara itu dan pihaknya turut menemui 81 kotak mengandungi pelbagai jenis mercon dan bunga api bernilai RM24,000 di satu ruang kosong dalam kontena berkenaan. Berikutan itu, dua lelaki ditahan bagi membantu siasatan. Sekian dulu untuk paparan kalender jenayah minggu ini. Jangan lupa untuk terus setia melayari laman web dan juga saluran YouTube bagi mendapatkan lebih banyak paparan video menarik dan laporan isu-isu semasa. Saya Nurhuda Kosnon bersama juru kamera Mio Azlan Mio Kamarulbaid dan juga seluruh kru penerbitan kalender jenayah mengucapkan selamat menjalani ibadah puasa kepada seluruh umat Islam. Assalamualaikum dan salam sejahtera.